Ya, dalam pada itu, JAKIM telah melaksanakan audit dalaman bagi menyiasat dakwaan bahawa kaki tangannya terlibat rasuah berhubung isu proses pensijilan halal Malaysia. Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof mengesahkan tiada sebarang unsur rasuah ditemui susulan pengauditan tersebut. Bagaimanapun, beliau mengakui terdapat sedikit kelemahan dalam proses pensijilan halal yang memerlukan penambahbaikan segera. Kita dah ambil tindakan melalui audit dalaman. Sudah ada laporan. Yang kedua SPRM. Kalau ini dah kali ketiga lah. Saya minta supaya buat tengok apa masalah betul atau tidak. Kerana ini penting untuk menjaga integriti dan image kami di peringkat dunia. Datuk Seri Dr. Mujahid bercakap kepada media selepas menyampaikan sijil pengesahan halal Malaysia kepada 4 syarikat domestik dan 1 syarikat antarabangsa di Putrajaya. 7 November lalu, sebuah portal berita berpengkalan di Hong Kong mendakwa ada pegawai JAKIM meminta suapan untuk mendaftarkan pengurusan dan pemprosesan daging termasuk perniagaan kecil seperti cawangan makanan dan minuman. Portal itu turut menamakan seorang pegawai atasan yang didakwa berada di sebalik tindakan tersebut. Datuk Seri Dr. Mujahid berkata, pihaknya juga telah meminta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan lanjut sekiranya ada pihak yang dapat mengemukakan bukti kukuh terhadap dakwaan berkenaan.